welcome back to my channel. Kali ni saya akan buat slime. So first sekali gum clean bear. Apa-apa gum je lah. Kemudian pewarna makanan. Korang boleh pakai Allah. Korang boleh pakai apa ni? Pewarna watercolor. Kemudian air pahit ataupun air masak, tapi jangan yang sejuk, jangan panas. Yes. Baby powder. Pui. Sorry. Sorry ya. Lah. Kemudian dynamo cair. Saya pakai warna kuning. Sabun detol ataupun apa sabun je. So alat-alat yang kau perlukan adalah sudu ada pengacau yang bekas. Korang boleh pakai mangkuk So get started. Okay, mula-mula kita bubuhkan. Abaikannya kalau ada bunyi bising. Tak bubuh. Sorry kalau telefon tu bergegar ke apa berdering tu. Bubuh habis lah kalau kau ikut suka korang. Dah tu. Okay. Kalau ada apa ni? Buih-buih kita hancurkan. Kita kacau. Kalau tak nak kacau pun tak apa. Kemudian kita bubuh bedak dulu. Tak lupa. Bubuh secukupnya. Kita kacau. Kita kacau sampai sebati. Selagi tak sebati jangan masukkan bahan lain. Korang boleh je kalau tak ada dynamo boleh pakai selantir vital, lulu ayuda, sabun Lux. Tu je. Kacau sama. Tu macam ni. Korang boleh buat. Saya ni buat kat luar rumah. Kalau ada bunyi bising tu abaikan je. Saya showkan buat kat luar. Nanti kalau buat dalam rumah nanti mak marah-marah pula. Kita kacau sampai sebati. Okay, ni dia dah sebati. Ni dia dah sebati. Sebati. Okay, kemudian kita bubuh sabun. Sabun je apa pun boleh je. Kita bubuh satu penutup ni. Jangan bubuh banyak lah. Nanti dia cair. Lepas tu kacang. Ni dia macam mengkumpal sikit. Kalau dia jadi macam ni yang risang. Lepak sana. Kemudian kita bubuh warna makanan. Kita bubuh beberapa titis je. Kalau terlebih mungkin dia jadi gelap. Maaf kalau dia berbubuh sebab
kacau. Ni dia kali cuma. Kacau sampai sebati. Kacau sampai sebati Okey. Okey, ni dia dah sebati. Jadi macam ni. Tu kita bubuh air cantik gila tu. Dah. Kita bubuh dalam 200 sudu cukup. Kita bubuh dalam 3 sudu. Tulak. Tinggi. Tulak lagi. Dia. Masuk dalam dia. Tinggi. Ni pusing-pusing kena kaki dah. Ambil. Ambil dulu. Kau buat, kau ambil. Ya. Oh, maaf bising. Cepatlah. Ya. Ni jadi macam ni. Kalau dia cair ke apa, jangan buang Boleh tak? Lepas tu kita bubuh dahi. Kita bubuh sikit demi sedikit sampai dia menggumpal. Lepas tu kalau kita bubuh dahi lemah tu, kita buat rata dulu dahi lemah tu. Nampak dia dahi lemah. Ni dia dah menggumpal. Kita cucuk. Boleh tak? Ha? Tu ambil kacau. Ni dia dah menggumpal. Ni macam ni dia dah menggumpal. Nampak? Kalau tak jadi korang boleh beli. Kalau tak jadi korang perlu tambahkan gam je. Jangan tambah apa-apa. Lepas tu kalau dia cair sangat baru kita tambah dia lemon. Kawan saya ni dia malu sikit. Kacau. Tak abaikan je bising. Maklumlah buat kat luar rumah. Kita bubuh lagi demo. Kita bubuh jangan banyak tau. Bubuh sikit demi sikit sampai dia menggumpal. Tu kacau. Kucing. Tak sikit gede lemah. Bubuh dah lemah. Bubuh lagi. Sikit. Oh, banyak. Dah lebih. Boleh. Kita kacau. Patutnya dia dekat dia. Susah. Jadi macam ni. Dia macam ni. Kita kacau. Jemur. Kita nak buat jeput je. Ish. Maaf ni ada bunyi bising. Sekejap Yes. Ada budak-budak.
Sarah nak tak lah? Kacau. Dia sticky. Jadi kena follow mak FB. Okay, follow my IG Shop by Fafi dengan FB Mirahira, dan follow my IG lagi Wan Fitrusha, dan follow lagi FB FB Wan Fitrusha Myra. Follow ada slime banyak kat situ kan. Orang tak tengok lagi lah. Itu dah jadi ni. Kain. Mana design? Sorry kena kotak Sudah lembek. ke. Dia ni sticky lagi. Sticky tambah apa? Dia nemu. Ataupun korang kalau ada baby oil, tunggu baby oil. Saya tak ada baby oil. Sudah ni senang. Sudah payung. Ni kenapa ni? Bekas ni dia kena api. Kacau sampai dia betul-betul lumpah. Jangan lupa subscribe dan like video kita orang. Bising. Sorry mesti. Ya. Itu orang yang tak masuk akal. Apa jangan abaikan je. Kita kotak pula dah. Kita kacau je sampai dia betul-betul melumpah. Cuma kedua. Dah kecil dah. Okay, ni dia dah bersihkan bekas tu. Kita bubur lagi sikit dan more kalau sticky ni. Oh, tebus sikit je. Jangan banyak lah. Nampak. Okey, dah dia dah bergempar. Ni dia dah jadi. Tapi sticky lagi. Biarlah. Tapi kalau sticky tu just tambah demo ataupun tambah apa ni. Kalau dia keras tambah air. Kalau dia keras sangat tambah apa? Air. Tambah Air. tambah air. Ni slime kita. Saya bubur dari nombor dalam botol. Tunggu tengok video ni. Boleh. Allah. Yang kat YouTube. History G. Sedap tau bila mainnya. Dia fluffy. Fluffy. Aduh.
fluffy. Okay, jangan lupa like dan subscribe my video. Okay, see you. Follow my Jangan lupa tak follow FB dan IG kita orang. Bye.